Sebanyak 9 menara komunikasi baharu telah siap dibina dan beroperasi di Parlimen Limbang, Sarawak, manakala sebanyak 2 menara komunikasi baharu sedang dalam peringkat pelaksanaan. Inisiatif itu merupakan tambahan 32 menara yang dibangunkan secara komersial oleh penyedia perkhidmatan di Parlimen Limbang. Jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Eden Shazli Syed, sebanyak 25 lokasi menara sedia ada di Parlimen Limbang telah dinaik taraf kepada perkhidmatan 3G atau 4G. Cara umumnya, jemputan rangkaian di Bandar Limbang adalah memuaskan, walau bagaimanapun mungkin terdapat sedikit gangguan dari semasa ke semasa yang telah disebabkan oleh faktor-faktor di luar kawalan pembekal perkhidmatan telekomunikasi. Walau bagaimanapun, SKMM sentiasa bekerjasama dengan pihak-pihak yang berkaitan di Sarawak bagi menangani masalah ini, termasuklah untuk menjalankan pemantauan lanjut khususnya di kawasan Limbang. Eden menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Limbang, Hasbi Habibullah, di waktu pertanyaan jawab lisan hari ini. Menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Beluran, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, beliau memaklumkan pihak kementerian bersama SKMM sentiasa mengambil perhatian serius terhadap laporan berhubung tahap liputan di kawasan luar bandar. Tindakan segera diambil bagi menyelesaikan masalah tersebut.